Betul. Aduh, lepas. Itu dah. Ish, tak kena. Tak kena, mat. Aduh, ay. Tak biar dulu ni. Biar dulu. Sedut dia pun macam besar, sekejap. Macam sedut. Bop. Habis ekor aku. Aduh. Macam ni habis. Ish, tak nak kena lagi. Siut betul. Oh.
Aduh. Bus. Tak leka. Besar syak tu. Ya Allah ya Tuhanku. Ya Allah. Dia gigit macam mana ni weh? Dia gigit macam mana tu? Ya Rabbi. Yes, haruan. Sudah agak dah. Haruan, geng. Haruan kita tapau, geng. Haruan kita tapau. Itulah dia ada. Besar, geng. Besar. Allah. Oh, besar haruan weh. Besar haruan. Dia besar rabak. Ni geng. Besar ni geng. Alhamdulillah. Ambil gambar ya.
Bỏ đưa đưa đưa. Aduh, mak ai. Kecil ah. Ini dia. Alhamdulillah.